Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang berbahagia ini kita dapat mengaji dalam keadaan sihat walafiat. Puan-puan semua apa khabar? Alhamdulillah, dan semuanya dapat mengaji, semua hadir. Puan Rodiah, Puan Umar Bakar, Puan Dahniar, Puan Rozita, Puan Rasidah. Mungkin nanti Puan Dezi akan masuk agak lambat sikit. Ya, betul. Okey. Hari ini kita ulang kaji. Hari itu last ulang kaji sampai mana? Ulang kaji kita last kan kejap ya. Aduh, ayat apa 16. Bukan ngaji, yang ulang kajinya. Ulang kaji. Ulang lagi ya macam. Izhar ya, izhar kalau tak salah, izhar mutlak Izhar mutlak Ustaz, betul. Izhar mutlak last time. Izhar mutlak. Izhar bikin matin. Dia berapa Dah habis lah. Ya, kita dah buat dah Ustaz. Ya tahu. Tak, maksud saya izhar mutlak tu yang pelajaran ke berapa? Ke-8. Tapi kita dah buat dah dulu. 8, 9 apa 9? Dan tanda wakaf. Tanda-tanda wakaf. Mana 9? Yang ke surat 7 Ustaz. Surat 7. Tanda wakaf. 11 2 tak jumpa. 3 baru tu. 3. Ni. Ni. Okey. Sebelum kita mula, mari kita baca Al-Fatihah dan baca doa belajar. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ajma'in lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Okey, tanda wakaf. Kita ulang kaji tentang tanda wakaf. Apa maksud wakaf? Berhenti. Okey, wakaf biasa kalau bahasa kita adalah wakaf. Betul? Wakaf biasa ini adalah tanah. Wakaf tanah, wakaf apa kalau kita kan? Contoh, tanah kita wakafkan untuk tanah perkuburan, untuk masjid, untuk sekolah, untuk jalan. Itu diwakafkan. Jadi masuk wakaf dekat situ apa? Berhenti. Apa kita berhenti macam mana tu? Kalau pada konteks misalnya tanah apa semacam tu. Siapa yang tahu? Tanah berhenti milik Ustaz. Betul Ji. Berhenti jadi milik kita, tetapi tetap terus menjadi ladang pahala. Dia berhenti dari milik kita tapi tetap menjadi ladang pahala. Masuk wakaf tu, wakaf berhenti pada kita. Okey, tetapi kalau wakaf di sini adalah berhentinya ketika kita membaca, ambil nafas. Bila kita berhenti, yang jelas kita harus ambil nafas. Kalau kita berhenti tapi kita tak ambil nafas, itu namanya apa? Sin. Sin.
Berhenti Nah. terus. Kalau kita berhenti tapi kita tak ambil nafas, namanya Sabta. sakta. Sabta. Betul. Sakta. Sabta. Kalau yang namanya kita berhenti, berarti kita kena ambil nafas. Walaupun ambil nafas sikit aja, tapi kena ambil nafas. Itu baru namanya waqaf. Jadi waqaf sendiri ada beberapa, ada 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Kalau ain ni rukuk ni tapi untuk rukuk jarang dipakai dah. Okey, yang pertama adalah mim. Mim adalah waqaf Lazim. lazim. Kalau waqaf lazim, apa maksud waqaf lazim? Mesti berhenti. Mesti berhenti. Jadi sebaik-baiknya berhenti kalau ada tanda mim. Tapi kadang-kadang ada orang mim ini dia ingatkan mim untuk iklab. Jadi didengungkan. Contoh kalau mim ini biasanya pada juzuk 3 kalau tak silap ada. Awal juzuk 3. Kalau Yasin pun ada. Yasin pun ada. Yasin tapi pilihan. Tak, mim tu lah. Ya, ada pilihan. Ada qaf dengan lam, ada mim. Dekat Yasin. Kalau yang ni, tengok dekat ni skrin. Ini memang boleh kalau terus memang bunyi mim, tapi bukan disebabkan mim kecil ni, tapi disebabkan apa? Wakaf. Ya, kalau kita bunyi terus, kita bunyi mim disebabkan apa? Apakah sebabkan mim yang ni? Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Tapi kalau kita teruskan ala ba'dim minhum man kallama Allah. Kalau terus ba'dim, apakah ba'dim ini terus ni disebabkan oleh mim kecil ni? Bukan, tapi disebabkan oleh Idgham ma'al gunnah. Idgham ma'al gunnah. Jadi Tapi ini Ustaz, kalau idgham ma'al gunnah, mim tu kan ada ekor panjang kan? Tak ada. Bukan ekor panjang. Tak ada mim kalau idgham ma'al gunnah. Yang ada ekor panjang tu iklab. Tak ada iklab. Yang kata orang tertukar dengan iklab, dia tu mim mim ekor panjang ni mim kecil gini makna kena berhenti lah kan. Tapi kadang-kadang ada orang tertukar juga kan. Oh tertukar lah. Dia ingatkan ni untuk sambung bunyi mim. Okey. Jadi pastikan mim ekor pendek ini adalah untuk Ya, adik. berhenti. Berhenti. Mesti berhenti. Sebaik-baiknya berhenti. Tapi kalau nak terus, boleh tidak sampai kepada hukum Ayuh dah haram. Berapa itu? Tapi kurang bagus. Sebaiknya berhenti. Nanti adik kita ambil minah. Okey, bye. Okay, bye. Okay, seterusnya. Sorry Ustaz, sorry. Okey. Setelah mim adalah waqaf lam. Lam adamul waqaf. Adam berarti adamul waqaf pakai ain ya. Adamul waqaf maksudnya tidak ada berhenti ataupun dilarang berhenti. Kalau tak nafas tak sampai, jangan berhenti di situ, berhenti di tempat lain. Yang biasa ada lam ni contoh surah apa Siapa yang ingat? Lam, contoh lam. Ada yang ingat kat mana? Saya ingat. Kena cari, lamalah nyari. Memanglah. Ada yang ingat siapa-siapa? Dekat mana lam? Dekat surah Al-Baqarah tu ada lam tak Dekat ayat surah pertama. Tapi inti dia Ni yang saya selalu salah dia Ustaz. Tapi saya tak boleh. kita tak ingat yang mana satu lam. Okeylah, tak Tapi apa. saya selalu salah Ustaz yang ini. Saya berhenti Ustaz, kalau tak boleh berhenti. Sebaiknya jangan berhenti. Jangan berhenti lah. Kalau kita tak berhenti, kalau kita berhenti mengubah makna tak? Merubah makna tu tak sampai merubah makna. Tapi kerana kita mengikut tanda waqaf, sebaiknya jangan berhenti. Kalau nak berhenti, di sebelum atau sesudah lam alif.
Tentu ada sebab kenapa dia letak tanda berhenti lam alif tu, kita tak boleh berhenti. Sebab makna dia dalam kod bahasa Arab kot. Kalau La tak tu makna tidak, tak boleh. La tu Kalau bahasa tidak. Arab, la tu tak boleh. Ada berkenaan tak? Itu yang pertama. Yang kedua, seandainya berhenti, maksud itu kurang sempurna. Oh, jadi dia berubah makna lah juga Ustaz. Tidak berubah, cuma tanda wakaf kalau kita cakap ni seharusnya kita berhenti koma, tapi tak ada koma, kita berhenti tempat lain. Macam tu. Kurang cantik lah, tak sempurna. Kalau merubah tak sampai merubah. Sebab kalau merubah berarti haram kita berhenti. Karena kalau sini tanda wakaf ni bila berhenti itu tidak mendatangkan sifat dosa, tak, cuma tidak sempurna. Faham tak? Faham. Dia lain. Ada yang berhenti diharamkan. Kalau berhenti Tapi, yang di dalam Al-Quran, kadang-kadang kenapa dia berhenti lam alif ni, dia bawa cerita lain. Betul. Dia ada kisah, katalah cerita Nabi Musa. Lepas tu dia nak cerita katalah Nabi Nuh pula. So you kena berhenti dulu kat situ. Itulah fahaman saya. Ya betul Ji. Betul puan. Jadi Menamatkan sesuatu. yang seperti itu. Kalau bukan lam alif, itu mem. Kalau lam kan dilarang berhenti, berarti terus. Kalau mem tadi mungkin seperti itu. Karena mem kita nak berhenti, contoh kisah Nabi Nuh, dia nak masuk kepada kisah Nabi Adam. Nabi Muhammad dan Nabi mesti berhenti. Kalau lam alif itu karena mungkin masih dalam satu perkataan atau satu cerita, jadi dilarang berhenti. Tapi semua ini bila kita langgar tidak sampai kepada hukum dosa. Hukum dosa. Yang hukum dosa itu adalah ketika kita wakaf memutus perkataan ataupun memutus maksud. Kalau memutus maksudnya agak susah sikit kerana kadang kita tak tahu maksud ketika kita baca Al-Quran. Tapi kalau yang memutus perkataan, contoh muslimi nawal, kita berhenti, lepas tu kita sambung nawal muslimat, padahal na itu adalah perkataan muslimina. Seperti itu tidak boleh. Itu dah jelas memutus perkataan dan memutus maksud. Apalagi perkataan kadang Allah ada orang baca kan, contoh. Tunggu dulu lah. Sorry Ustaz, sorry. Okey. Ingatkan Kalau tunggu Ustaz kita terbuka, kita terkeluar. Ustaz, itu yang kita kena sambung. Itu yang kita kena ambil sikit ke depan tu kan. Kita nak berhenti kan. Oh, okey. Contoh kadang ada orang yang baca macam ni. Fa'ama, ini saya kasih contoh. Fa'amatahullahu mi'ata, ataupun dia terberhenti atau mi'ah. Lepas tu dia ambil hu mi'ata amin. Boleh tak? Tak boleh. Hu tu Tak boleh. Kerana hu tu adalah perkataan Allah. Hu tu Allah. Jangan ambil dari hu mi'ata. Walaupun kadang-kadang yang selalu seperti ini ketika kita baca berhenti seketika. Fa'amatahullahu mi'ah. Kita terberhenti, lepas kita ambil hu mi'ata amin thumma ba'asa. Berarti lafaz Allah tu sudah tidak sempurna kerana kita ambil hu-nya. Kalau kita makan Islam bahasa Melayunya, kalau kita saya makan nasi, jadi saya makan lepas tu puan ulang kan nasi. Seperti itu. Itu yang tidak dibolehkan. Okey, jadi lam alif dilarang berhenti. Kalau boleh elakkan berhenti di lam alif. Elakkan berhenti di lam alif. Lam alif ini lawan kepada mim. Mim mesti berhenti, lam alif dilarang berhenti. Baru waqaf kili qaf dengan Berhenti. lam. Al-waqfu aula. Al-waqfu waqaf aula. Ini lebih utama. Berhenti lebih utama. Al-waqfu aula. Al-waqfu aula ni contohnya kalau dalam Al-Quran banyak. Salah satunya ni. Saya ambil minan nuri ila zulumat. Kita berhenti lebih bagus. Tapi kalau nafas kita sampai kita nak berhenti, nak terus boleh, tapi sebaiknya berhenti. Berhenti. Walaupun itu pendek-pendek.
Kadang ada kan pendek-pendek dah ada berhenti kan. Pendek-pendek baru 2 perkataan dah ada kili. Baru 1 perkataan ada kili. Itu sebaiknya berhenti je. Bukan disebabkan nafas kita panjang kita kena terus, tak. Sebaiknya kita berhenti karena lebih utama. Baru wakaf kili lawannya wakaf sili. Shad lam al-waslu aula. Waslu itu sambung. Sambung itu lebih disambung lebih utama daripada kita berhenti. Contohnya ni ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Apalagi ini kan pendek nafas kita sampai, jadi sebaiknya kita terus. Tapi kalau nafas kita pendek, berhenti aja daripada kita berhenti dekat lain. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kerana nafas tak sampai, jangan pula kita ambil macam ni. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kalau seperti itu, mana lebih bagus berhenti dekat sili atau berhenti dekat fiha? Dekat sini. Dekat sili. Kerana memang dibolehkan berhenti walaupun sebaiknya terus, sedangkan fiha tidak ada tanda waqaf. Okay, get it? Get it? Yes. Ya, alhamdulillah. Faham tu. Understood ke understand? Faham. Understood. Kalau saya tanya, understand? Are you understand di situ? Yes, understood. Kalau dia tak jawab. Apa dia? Understand. Betul Ustaz. Kalau saya tanya, are you understand? Macam tu? Understand. Kalau present tense understand. Kalau past tense understood. Okay. Sekarang ni Ustaz tanya present tense. Maknanya fi'il apa tu? Mudarat. Mudarat. Berarti are you understand macam tu Understand. Okay. Kalau tidak jadi fi'il madi. Understood. Understood. What you said yesterday we understand ya. Itu past participle. Betul, faham Ustaz. Fahimna. Fahimtum? Fahimna. Okey, kita lanjut. Nahnu nastamir. Istimrar nastamiru. Nahnu nastamiru. Alamatul waqaf. يعني جيم. نعم. علامة الوقاف جيم وقاف jaiz berarti kita pilih nak sambung boleh, nak terus boleh, tak ada halangan. Jadi puan-puan kalau baca ada jim banyak terus ke banyak berhenti? Banyak berhenti. Kadang-kadang kalau kita terus menyusahkan nafas kita. Jadi sebaiknya berhenti. Tapi terus pun baik. Pilihan dia. Jaiz, jim. Contoh jim. Mana jim? Kalau tak dicari banyak keluar. Tapi cari tak ada. Betul Ustaz kata. Kalau tak cari tiba-tiba. Ni. ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Itu berhenti sa'ya, maka jadi mat apa? Sa'yan jadi sa'ya mak asli? Mari sukun. Mariwat. Matiwat haji. Lupa mula Yang betul matiwat. Tapi kalau kita nak sambung boleh. Summa du'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'alam anna Allah azizun hakim. Nafas tersengah-sengal. Tapi kalau sambung sa'yau, jadinya hukumnya apa sa'yau? Idgham ma'alhu kunna. Jadi jim adalah pilihan.
Pilihan lah. Boleh terus, boleh berhenti. Okey, seterusnya. Waqaf mu'anaqah. Mu'anaqah boleh berhenti di salah satu tanda tersebut, namun tidak boleh berhenti di keduanya ataupun terus di keduanya. Jadi Kalau berhenti juga Ustaz, kedua-dua macam mana? boleh, tapi dia tak sempurna. Maksudnya bukan sampai kepada hukum dosa. Sama semua ni. Okey. Tapi sebaiknya berhenti. Ataupun Kalau ada orang sambung Ustaz, ada sekarang kadang ada orang sambung dalam itu kan surah Al-Baqarah tu kan. macam mana? Okey. Kurang okey. Kurang okey. Yang paling okey berhenti salah satu, itu paling okey. Ustaz, kalau dalam hukum Taranum tak baguslah ya? Cantik ke macam tu? Bukan, dia macam mana ya, bila dah ditentukan tanda wakaf, bila kita tak berhenti, jadi walaupun nak taranum nak apa, kurang sempurna. Tapi kenapa di sini ada kata hukumnya tidak sampai kepada hukum dosa? Karena yang buat tanda wakaf ini bukan dari bangsa Arab. Yang pertama. Yang kedua, ini baru ulama' dah beberapa periode. Zaman Uthman belum ada tanda wakaf. Jangankan tanda wakaf, titik pun tak ada. Lurus saja tulisan dia. Tak ada tanda patah. Titik tak ada, wakaf tak ada, baris. Kan kalau kita ikutkan sejarah Al-Quran, itu bertahap. Yang pertama tulis biasa, nanti baru ada diletak titik, baru lagi ada generasi yang diletak. Setelah titik, letak baris, lepas tu ada lagi letak tanda wakaf. Kemudian yang baru-baru ini bukan letak tanda wakaf, tapi letak warna. Dia bertahap seperti itu. Itu kenapa ketika kita tidak berhenti, seharusnya berhenti, kita terus saja tidak sampai kepada hukum dosa. Karena wakaf itu hanya untuk memudahkan kita membaca supaya nafas kita tak sengah-sengah semua. Seandainya nafas kita panjang, satu Quran kita nak buat satu nafas, boleh tak? Boleh, tak masalah kalau nafas kita panjang. Boleh, tapi dah tak mustahil dah. Mana boleh. Kalau kita tengok pernah ada satu orang mengaji tu, orang hitam, wadduha tu dia buat satu nafas. Pernah tengok tak? Benar. Orang Afrika. Orang Afrika. Boleh seperti itu. Wadduha panjang macam tu, satu surat dia buat satu nafas. Kita nak 2 ayat pun kita jadikan satu, dah sengah-sengah lah. Taranum dia punya tak banyak. Taranum, lepas tu nafas dia ada keistimewaan, nafas yang panjang. Sempat Puan Dania suruh satu surah, satu nafas, boleh Puan? Tak boleh, pasal satu ayat. Tak boleh tak. Jangankan Puan Daniar, yang lain pun tak boleh. Saya rasa tak ada, sebab duha boleh sambung satu surah, siapa yang boleh? Tak boleh. Tak ada yang boleh. Macam itulah istilahnya. Jadi kalau ada tanda titik ini, pasti dia satu pasang. Sepasang kata bahasanya. Dia tak boleh. Dia macam belangkas. Bila ada satu jantan, ada betina. Tapi manusia jahat, bila dapat dia, yang jantan dilepas, yang betina diambil nak makan telur dia. Belangkas lah. Iyalah belangkas. Kalau dapat orang menjaring kan, yang jantan dibuang ke laut lagi, yang betina diambil. Sebenarnya dia sepasang, macam tanda wakaf mu'anaqah ni, dia sepasang, walaupun kadang-kadang agak berjauhan. Jadi sebaiknya kalau kita baca, berhenti, walaupun sekarang ada orang tak nak berhenti. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ataupun puan nak berhenti, zalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Jadi raib fihi. Boleh berhenti dekat raib. Kalau berhenti dekat raib, namanya mat apa? Mat Aris sukun. baca lilin. Subra. Qalqalah kubra, maklin. Bukan maril sukun, tapi maklin. Raib. Sebab kalau kita sambung, dia menjadi bacaan
Bacaan lin. Bacaan lin. Jadi kalau kita berhenti jadi maklin. Betul, qalqalah tapi bukan qalqalah sughra tapi qalqalah kubra. Tapi kalau kita berhenti la raiba fi. Mat apa? Mak arid disukun. Yes, mat arid li sukun. Jadi waqaf mu'anaqah sebaik-baiknya berhenti salah satu. Okay, next ain. Ain ini ada rukuk, tapi Quran sekarang dah jarang yang ada rukuk. Jarang nampak lah Ustaz. Kenapa Puan? Jarang nampak yang ain ni. Sekarang dah tak tulis. Kalau Quran lama-lama dulu ada. Okey. Waktu saya sekolah menengah, bila mengaji, kita berhenti tu dekat rukuk. Jadi ada hari ini rukuknya pendek, berarti dapat 2 rukuk. Kalau rukuknya panjang, dapat 1 rukuk. Macam tu. Resam Usmani tak ada kot. Resam tak Usmani pernah mungkin nampak lah. pun. Sekarang memang tak ada, tak pernah nampak lagi. Okeylah, alright. Sebab kita pakai sini Malaysia semua resam Usmani dah sekarang. Ya. Dekat Indonesia pun yang baru sekarang dah tak ada. Yang lama-lama dulu cetakan lama baru ada. Kalau di Indonesia resam Usmani juga ke? Resam Usmani. Okey. Okey, jadi itulah tanda waqaf. Jadi semua tanda waqaf ini hanya digunakan untuk tujuannya memudahkan kita dalam membaca supaya nafas kita boleh sampai. Tapi seandainya kita tak nak guna, juga tidak sampai kepada dosa, tapi bacaan kita kurang sempurna. Okey? Okey. Kita sekarang masuk kepada, ada pertanyaan sebelum kita masuk ke tempat lain? Tara? Kalau Tara, iza ma fi soal nahnu nastamrir ila qiraatil Quran. La soal. Ayy safha al-an? La soal. Ma fi soal, janganlah soal. Ma fi soal. Ma fi soal. Kalau la soal ni jarang orang guna. La soal. Maafi. Maafi soal. Tidak ada soalan. Maafi soal. Ya. Okey, sekarang ayy safha nahnu naqra al-an. Muka surat berapa? Muka surat 25. 25 bahasa Arabnya Mazah. Ayat dia 169. 25 bahasa Arab 25 apa pun Puan? 25 apa dia? 25 tak ingat. Kita tengah guna. 51 Berapa Tuan Haji? 51 Ada wa dia Haji. 25. 51 Khom satu. 25. Wa isrun dia. Kalau ayatnya ayat berapa? 169. 169 berarti kalau bahasa Arabnya apa? Siapa yang boleh? Tak ingatlah Ustaz. Para Sida? Dia nombor-nombor dalam bahasa Arab ni lagi memeningkan kepala Ustaz. Para Zita, siapa yang ingat? Tak ada. Dia kalau bahasa Arab 169, kalau 100 ni kita mulakan dari 100 dulu, 9 baru 6. Ini yang untuk ratusan, mula dari 100, kalau 555 contoh 500. Lepas tu 5 baru 50. Okey, jadi 100 contoh mi'ah 9 tis'atun 6 60 situn mi'ah wa tis'atun wa tis'u wa situn macam tu. 100 9 60. Ingat 100 apa dia Ustaz? mi'atun mi'ah. Mi'atun. 9 tis'atun. Mi'atun 9 apa? Tis'atun. Tis'atun. 6 situn jadi situna atau situn. Jadi mi'ah wa tis'atun wa tis'un. Wasitun, wasitun. Macam tu. Itu untuk bahasa Arab. Ratusan, dia ambil yang 100 kalau 576. 500 dulu, 500 berarti khomsatu mi'ah
6, wasitun atau wasitatun, baru 50, wa khamsun. Okey? Iklan tu sikit. Okey, kita sambung. Ayat ke-169, innama. Okey, kita mula dari hari tu yang siapa ya? Hari tu mati lampu kan? Betul. Tak sempat baca. Puan siapa hari tu? Saya dengan Puan Rashidah. Waktu mati lampu tu Puan Rashidah Belum ulas. Puan Rashidah belum. Belum Puan ulas yang Rashidah mana? belum. Yang ayat berapa? Ada 2 orang Ustaz yang belum saya dengan Puan Rashidah. Okey, tapi yang waktu Puan Rashidah tu dah baca cuma belum ulas. Itu ayat berapa? Betul. Iya, betul. Itu ayat berapa? 168 lah kot. 168. Okey, sekarang Puan Rashidah baca balik 168. Okey, boleh? Bukan Ustaz, 169 Puan Rashidah baca. Okey, saya bacakan kemudian Puan Rashidah baca Mula Puan Rashidah. Puan Rashidah. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Okey, silakan Puan Rashidah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Okay, one more. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Alhamdulillah, bacaan mumtaz. Okey, innama innun sabdu wajibul hunna ma ya amurukum. Bibir tak rapat, ada renggang sikit tapi kena dengung. Izhar Safawi. Apa? Izhar Safawi. Ifak Safawi. Kalau Izhar Safawi kena jelas sebab ini sembunyi dan dengung. Cara menyembunyikan dengan tidak menutup rapat bibir, baru dengung. Jadi ya amurukum bis bibir jangan rapat. Okey, innama ya'murukum bis-su' as-su' alif lam alif lam samsiah bis-su'i Wajibul gunnah. wajibul hunna Bukan sorry. mat Jadi tukar bila. mat wajib munfasil mat wajib muttasil. Ada wajib juga tapi bukan wajibul hunna. Yang betul mat wajib muttasil sebab dia satu perkataan su' wal fahsya al fahsya. Mat wajib mutasil. Mat wajib muttasil alif lam qamariyah sebab lam dibaca jelas. Wa an taqulu wa an ifa akiki taqulu mat asli ala Allahi alif lam samsiah ma asli ma lam asli ta'lamun ma'arif li sukun.
Okey, innama Sesungguhnya. sesungguhnya ia hanya ya'murukum, ya'muru, amara ya'muru, Menyuruh kamu. menyuruh. Allah Jadi fi'il menyuruh. amar tu amara ni menyuruh, kata suruh. Ya'murukum, menyuruh kamu semua, bisu, dengan keburukan, kejahatan, fahsya, dan perkara yang keji atau kerusakan. Kerusakan, fahsya atau perkara yang keji atau kerusakan. Wa an taqulu, dan supaya kamu berkata. Okey, kejap, saya nak tanya bahasa Arab sikit je, boleh? InsyaAllah Ustaz. Wa an taqulu, an ini namanya an apa? Mana? Wa an taqulu, dia asalnya taquluna. Dia macam ada dalam. Bila ada an, dia menjadi an taqulu. Asalnya taquluna. Aku tu maknanya. Takuluna. Supaya ya. An apa? Antakulu. Ada contoh yang senang. Contoh saya kasih perkataan. Kalau dalam surah Yasin, ayat terakhir itu ayyakula, asal dia kan yakulu, ayyakula lahu kun fayakun kan, asal dia yakulu, tapi bila masuk an jadi ayyakula. Ini an ini disebut apa dalam bahasa Arab? Siapa yang tahu? Oh, dia haraf ya Ustaz. Haraf lah kan? Kalau haraf Haraf apa? apa tu? Haraf, lupalah haraf apa. Okey, tak ada yang tahu? Ingat. Tak ada yang ingat? Tahu dia haraf kan Ustaz? Tapi tak tahu haraf apa. Kalau tak ada ingat, saya ingatkan. Kalau ada yang nak try dulu. Dia namanya bukan haraf tapi amil. Amil nasab. Dia ada namanya amil jazm, ada amil nasab. Kalau amil jazm ini biasanya lam. Contoh yalidu, jadi lam yalid. Tanda sukun tu sebab ada lam. Asalnya yalidu, jadi masuk lam jadi lam yalid. Itu namanya jazm. Jazm tu sukun, mensukunkan. Kalau nasab ni menasabkan. Angtakuluna, sebab dia bukan fi'il jamak, jadi buang nun. Nasabnya membuang nun. Tapi kalau yakulu jadi ayyakula, dinasabkan. Namanya amil nasab. Pernah belajar dengan Ustaz Sofwan? Ya. Yalah, kita tahu nasab ialah membariskan fi'il selepasnya kan. Sebab dia ada an, maka fi'il mudhari' dinasabkan. Kalau tak ada an, balik lagi tak wa taquluna 'ala Allah macam tu. Sebab ada ta tu ya. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Okey, sambung lagi. Okey. Wa an taqulu, dan supaya kamu Mengatakan. Berkata ataupun mengatakan, kerana fi'il mudhari' boleh boleh mer ya. 'Ala Allah, Terhadap Allah. ma la ta'lamun. Apa yang la tidak ta'lamun kamu ketahui. Jadi mengatakan Allah sesuatu yang kita tidak tahu tentang Allah tapi kita katakan. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu melakukan kejahatan dan dosa, perkara-perkara yang keji menurut syarak, serta menyuruh supaya kamu berkata dusta terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Okay, next. Puan Rosita. Panjang pula. Panjang saya belum tengok lagi. Tak panjang Tak lah, baru 2 baris, belum 5. Pilih lagi ni. Okey saya bacakan dulu. Ya Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله
قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Ulang sekali. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Okey, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Boleh berhenti ke Ustaz? Tak ingat dah tadi. Boleh. Ha. Ya, okey. Qalu قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Na dua je Aba'ana. Sebab kita berhenti. آباءنا. Okay. Awalau كان آباؤهم لا يعقلون شيئا. Ulang syai'a pun boleh. Syai'a walat. شيئا ولا يهتدون. الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Alhamdulillah, mumtaz. Wa idza qila wa idza za, makhraj za daripada mana za? Za daripada alisan. Alisan bahagian mana? Bahagian Lidah di tengah antara dua gigi. Alisan ujung lidah berada di tengah di antara dua gigi atas dan bawah. Wa idza qimat apa? Ma'asli. Qila lahum ittabi'u fi'il apa? Fi'il amar. Umat asli ma anzalallah. Mat jaiz munfasil. Anzala. Ikhfa hakiki. Anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina Mat jaiz munfasil. Alfaina. Bacaan lin. Bacaan lin. Ada alif lam tak? Alif lam tak. Alif. Kenapa tak ada? Padahal dia bunyi al. Alif lam. Dia hamzah. Kerana dia hamzah bukan hamzah wasal. Jadi ini perkataan alfaina, bukan alif lam qamariyah. Kalau alif lam qamariyah dia hamzahnya hamzah wasal, ada kepala sad. Alaihi Bacaan lin. Mat badal, mat wajib. Mat badal, mat wajib munfasil dengan ana Mat asli. mak asli. Kenapa mak asli bukan mak jaiz? Dia tak ada mat asli di selepasnya. Kerana kita berhenti, maka dia tidak. Berhenti. Maka dia jadilah mat asli. Tapi kalau kita sambung jadi mat Mat jaiz munfasil. Awalau Bacaan lin. Awalau kana aba'a Mat badal. ba'uhum
Mat wajib muttasil. Hum la Izhar. Izhar ya syafai. izhar safari. La yaqiluna syai'au. Mat Baca alif dan wajib ulama alon. idgham ma'al gunna wa la yahtadun. Ha makhraj ha daripada mana? Ha dari mana ha? pangkal kerong. Pangkal kerongkong. Ha ini bukan ini adalah ha besar Ha besar. Allahu akbar. Yahtadun. Mad apa dun? Ma'arif lisukun. Ma'arif lisukun. Okey. Wa iza qila, wa iza dan apabila qila. Kila dikatakan. Yes, qila ni asal dia qala. Kalau qala mabni maklum, qila mabni majhul. Kalau qala mengatakan, qila dikatakan. Qila lahumuttabi'u. Lahum kepada mereka. Kepada mereka ittabi'u, turutlah ataupun ikutlah. Ikutlah kepada kamu. Ma anzalallah. Apa-apa yang diturunkan oleh Allah. Qalu, mereka berkata atau menjawab, bal nattabi'u, tetapi tidak. ada tidak dia? Apa Ustaz? Bal nattabi'u, tetapi Mereka tak ikuti. oh macam tu kalau kat sini qalu mereka menjawab bal tetapi nattabi'u, kami menurut. Kami menurut. Bahkan tu dia tak menurut lah Ustaz, kan, betul tak? Bukan. Nanti ada lagi. Kalau kat sini kan maksudnya dekat Al-Quran, bal tetapi nattabi'u, kami menurut ma alfaina, apa yang kami dapati alaihi atasnya aba'ana, maksudnya nenek moyang. Jadi dia tidak menurut apa yang dikatakan apa yang dapat datang daripada Allah, tapi mereka berkata mereka menurut. Yang mereka turut tu siapa? Nenek moyang mereka. Nenek moyang. Okay. Bukan Allah yang mereka ikut. Okey, awalau kana. Walaupun karena adalah dia. Adalah aba'uhum, nenek moyang mereka, la ya'qilun, Tidak memahami. tidak berakal, tidak mengerti, tidak faham. Kalau ikutkan maksud maksud dari harfiahnya tidak berakal. Ya kan? Ya'qilun, akala ya'qilun, tidak berakal. Tapi kalau dekat Al-Quran bahasanya tidak faham ataupun mengerti. Syai'an